Panglima Berhormat, saya telah meneliti usul yang berhormat Puchong dan mempertimbangkan perkara yang dibangkitkan berhubung jumlah ahli-ahli parlemen pembangkang yang mengundi tidak menyokong seramai 52 orang. Setelah simakan dilakukan, didapati bahawa jumlah ahli-ahli parlemen pembangkang yang mengundi iaitu tidak bersetuju, tidak menyokong adalah seramai 51 orang sahaja. Dan bukannya seperti yang didakwa oleh Yang Berhormat Puchong. Ini kerana Yang Berhormat Tuan Manivannan, anak lelaki Gwinda Sami, ahli Parlimen Kapar, selaku ketua pengundi bagi Blok E, telah gagal untuk menandakan undian bagi Yang Berhormat Tuan Julian Tan Kok Ping, ahli Parlimen Stampin. Beliau juga telah mengesahkan jumlah undian tersebut dengan menandatangani senarai undi belah bahagian bagi blok tersebut. Bermakna Yang Pengira, undi di blok itu tidak memasukkan nama Yang Berhormat saya sebut tadi, dan beliau juga telah menandatangani mengesahkan bahawa itulah yang mengundi dalam blok itu. Berhubung dengan dakwaan Yang Berhormat Puchong bahawa Yang Berhormat Menteri Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan telah pergi ke meja setiausaha semasa proses pengundian dan menyatakan tindakan tersebut adalah suatu kesalahan. Saya telah meneliti perkara ini dan mendapati bahawa semasa proses pengundian tersebut, Yang Berhormat Datuk Muhammad Hatta bin Muhammad Ramli, ahli Parlimen Kuala Kerai, juga telah pergi ke meja setiausaha. Sehubungan dengan itu, saya memutuskan bahwa perkara ini tidak menjejaskan proses pengundian belah bahagian tersebut. Merujuk kepada dakwaan Yang Berhormat Puchong berhubung dengan ahli-ahli Dewan Rakyat yang masuk lewat dan dibenarkan mengundi, saya memutuskan bahwa peraturan mesyuarat 47/3 membenarkan tiap-tiap ahli yang hadir untuk mengundi. Peraturan mesyuarat 47/3 memperuntukkan, saya baca, apabila tiap-tiap ahli yang hadir telah ditanya pihak mana hendak diundinya, maka pengurusi hendaklah menyebutkan beberapa bilangan yang bersetuju dan berapa bilangan yang tidak bersetuju, dan setelah itu hendaklah dimasyhurkan keputusan undi itu, dan jika dikendaki pengurusi hendaklah mengeluarkan undi pemutus. Mana kata pada ketika itu proses pengundian telah dijalankan mengikut peraturan mesyuarat kita, di mana penghitung ahli-ahli Yang Berhormat sendiri di setiap blok hendaklah menghitung ahli-ahli Yang Berhormat yang hadir pada ketika itu. Jadi yang hadir pada ketika itu adalah nama-nama yang telah pun disahkan oleh setiap pengira undi di blok masing-masing. Oleh yang demikian, saya memutuskan bahawa belah bahagian yang telah dijalankan pada Isnin 20 November 2017 adalah teratur mengikut peraturan mesyuarat 46 dan 47. Ahli-ahli Yang Berhormat, ini yang penting. Ahli-ahli Yang Berhormat, selain itu, saya ingin memaklumkan bahawa Yang Dipertua mempunyai budi bicara, dalam bahasa Inggrisnya discretion of the speaker, bagi memutuskan sama ada membenarkan atau tidak suatu permohonan meminta diadakan belah bahagian. Ini adalah untuk mengelakkan permintaan belah bahagian yang remeh daripada ahli-ahli diwan. Makna kata, ambil perhatian, yaitu kalaupun ada belah bahagian yang diminta sama ada daripada sebelah kanan atau sebelah kiri, belah bahagian yang diminta itu mesti bukan frivolous, bermakna mempunyai niat yang tidak baik. Jadi apabila kita tengok senario yang terjadi di parlimen ini selama saya menjadi Tuan Yang Dipertua, kadang-kadang ada belah bahagian yang diminta pada ketika yang sesuai untuk dikasih belah bahagian, tetapi ada ketika-ketika yang belah bahagian diminta tetapi diberi juga. Jadi dalam contoh seperti apa yang berlaku pada hari itu, belah bahagian yang diminta ialah pada waktu ketika
Lain adil yang berhormat, saya selidiki bahwa pada ketika itu adalah mereka sembahyang. Pada ketika itu adalah waktu malam. Pada ketika itu semua adil yang berhormat penat oleh karena telah berbahas pada hari kemudiannya sampai jam 9.10.30. Jadi apa yang saya dapati apabila saya siasat benda itu, apabila kawan-kawan sebelah nampak di sini, sebelah sini sudah lengang, maka semua datang berpusu-pusu, lepas itu minta belah bahagian. Jadi apabila saya menimbangkan ini semua, there is nothing that you can describe it apart from the belah bahagian yang diminta itu adalah frivolous. Kalau mau benar-benar, mau strength bahwa budget ini ditolak, maka tunggu pada ketika waktu nanti dibaca untuk kali yang ketiga. Barulah minta belah bahagian. Kesimpulan. Saya memutuskan bahwa belah bahagian yang telah dijalankan pada Isnin 2020 November 2017 adalah teratur mengikut peraturan mesyuarat 46/87. Justru saya tidak membenarkan usul di bawah peraturan mesyuarat 43 oleh yang berhormat Puchong dimasukkan dalam aturan urusan mesyuarat. Terima kasih.